Kini kita luwe ben pas ni warak fine. Kan. Ha? Norak ngapa arteli? Aku tu kubes warak ni kan. Ha, kini kepala dan lupas ni warak ngah itu tu ipor bae ale parti sini. Iya. Iya sana sini. Kini ada ba minum suai. Oh, datang ketu ba nak dan lupa. Minum suai itu. Ini kan 0%. Oh, đang nhạt đúng không? Mặt nắp sàn phao đây cái ai yêu. Rồi xoắn phải mình tu, phía là cái giăng. Tu rồi. Phía. Được rồi, chúng tôi. Komunikal. Tu. Kenapa? Plus plus dua. Penjual ini yang mitar deh. Solid mitar deh. Kalau ada tu connection tengah ada break. Tu deh. Tentang buah apa? A3 phase deh. Ah, toh untuk mutes ini. Oh, terlalu sensitif sistem. Ah, kamu tu update select LT. Untuk the clam steel. Oh, 105 ni ada u? M clam steel. Ah, itu. Uni uni dah clam steel. Oh, oh clam steel clam steel tu. Oh, ini ada u tu. Tahu tahu. Ini deh. Tahu. Tak, tu pada connection okay. Yes, yes. Connection okay. Yes, kau doai. Buan, ne. Tu we. Kamu kambing tu pesko. Kambing, kambing. Nada kambing ceng ha. Nada kambing orang tu kelapeni. Kelapeni umur hab, ha hab yu suan te, hab pen bed suan. Tuan tu pada entar biang. Pearl Street. Oh, kini lah dong, jom aku check kan tu, tu ready. Serial number tu mungkin ngelade bentar yang cuma, dan aku apa macam ni sunyian bing ni number. Oh, tu, ngah ini. Sibuk, tapi tu kita dapat bolong do M E B le ni I N ong. Ha. Sibuk I don't know, piat do shift. Oh, ya shift saya press number. Ya shift saya press number. Shift ni kan. Taban na chief ban yu ba direct ban yan press into lal hmm oh serial number ba sunyan ba para to lawan hmm to na entar biang biang ne ngat kam na ye hmm sumar ID uni undan kemut ai ai bidu to hmm oh tu kira apa kai ko sunyan tadi da kada bro kan kai kemut kemut ya oh to meter constant to gladap tapi biang to to itai tukar sama satu E-type perumahan kami ai dai. Reverse dengan ai sampai tasan pau. Cung ai san pau mah. Nian be san. Pau. Entar. City ratio 1. Mode 0. Pause. Enter start. Kita sini deh, nak utar lagi. Kita pesan untuk. Betul betul. Yang senior lah. Betul betul secret dah. Di sekitar kamu tu rupa anang nak.
itu 0.08% darah. Tentu ada. Yang mitar 0.08 ya. Jadi mau bisa cukup ini ya, lak. Mana in charge pertahun di sini sepuluh anak.